Fanta. Sampai ni. Ambil daging. Ha?
Tapi. Mula ambil pula. Dah. Mana nak angkat? Dah. Dah. Salah. Tumpah. Ambil mayonis. Dah. Salah. Ambil salad. Apa? Timun. Ambil timun. Ambil tomato. Ambil bawang. Ambil bawang halal. Carrot. Ambil
Buah carrot. Hah? Ambil sos. Dah lah. Hah? Siap. Dah, makan Faiz. Terima kasih cikgu dan kawan-kawan.